Hey guys, let's go to learn numbers. 0, 0. 1, 1. 2, 2. 3, 3. 4, 4. 5, 5. 6, 6. 7, 7. 8, 8. 9, 9. 10, 10. 11, 11. 12, 12. 13, 13. 14, 14. 15, 15. 16, 16. 17, 17. 18, 18. 19, 19. 20, 20. 30, 30. 40, 40. 50, 50. 60, 60. 70, 70. 80, 80. 90, 90. 100, 100. 1,000, 1,000. 1,000,000,000. 1,000,000,000. 1,000,000,000. 1,000,000,000. 1,000,000,000.